Dan beralih ke perkembangan Liga Perdana, jurulatih T-Team Tomislav Stein-Bruckner akui lega igauan buruk di Stadium MBPJ tidak berulang selepas The Titans berjaya merakam kemenangan 2-0 ke atas KLSPA. Stein-Bruckner kembali ke Stadium MBPJ selepas aksi pertama menentang PKNS FC 6 Februari lalu. Ketika itu, T-Team tewas 0-2 sekaligus meninggalkan kenangan pahit buat jurulatih dari Croatia ini kerana gagal ujian sulung. Namun, mimpi buruk itu tidak lagi menghantui dirinya setelah T-Team berjaya meraih 3 mata penuh pada Jumaat. Yes, we lost first game against PKNS here, if you remember. And I scared a little bit because this is same stadium and this field is not so good. But after the game I can be satisfied, especially after the six win in the way, and before that to draw. We lost first match, after that we are in good performance. Nur Hakim Hassan meletakkan T-Team di depan pada minit ke-48 sebelum Farhad Teljeev menambah jaringan kedua pada minit ke-90. Kekalahan 0-2 itu jelas mengundang kekecewaan pengenali SPA Muhammad Shah alias Norbit, namun beliau masih menaruh harapan buat pasukannya kekal bersaing dalam Liga Perdana. Tengok the second round lah. Bila kita jumpa PKNS next game dengan Penang, kalau masih dia orang boleh tunjukkan something, kita akan cubalah. Cuba untuk stay lah.